Ya, sebelum ya, Yawa menjawab. Ya, jawab. Satu pengurusi. Saya nak cuba tamat pukul 8 pukul 6:30. Ya. Kalau boleh. Tan Sri yang saya ingat last sudah kali. Sudah cukuplah. Last kali hanya satu saja. Minta Tan Sri ini ETP memang dihebat-hebatkan. Tetapi saya minta jawapan Tan Sri di mana NEM bahagian kedua, New Economic Model bahagian kedua, bilakah kerajaan bersedia untuk mengumumkan hasil-hasil National Economic hasil-hasil kajian National Economic Advisory Council yang sepatutnya dipandukan oleh kerajaan tetapi sekarang ini telah diabaikan, dan saya minta kalau boleh Menteri beritahu bila NEM Part 2 akan diumumkan. Terima kasih. Datuk Pengerusi, itu soalan lain, nah, tetapi saya jawab dengan ringkas, ya. Sebenarnya draft pertama model baru ekonomi yang diusahakan oleh Majlis Penasihat Ekonomi Negara telah juga diumumkan untuk dapat pandangan orang ramai, sebab ini ialah satu proses transformasi yang memerlukan satu proses untuk mendapat maklum balas pandangan yang memang dalam masyarakat kita yang majmuk ini berbeza-beza. Sebab itu kita kena dengar lagi apakah pandangan terhadap cadangan-cadangan yang dikemukakan oleh pakar-pakar sebelum kerajaan membuat keputusan tentang apakah yang baik. Tetapi dari segi prinsipnya telah ditetapkan, ya, telah diumumkan, iaitu prinsip untuk menjanakan pertumbuhan ekonomi supaya mencapai ekonomi berpendapatan tinggi berdasarkan dua prinsip dan komitmen, iaitu keterangkuman, inclusiveness, dan kelestarian ataupun sustainability dari segi ekonomi dan ekologi. Itu secara prinsip, ya. Dan yang lain-lain itu memang sebahagiannya telah dizahirkan oleh NKEA, ya, yang berdasarkan kepada pandangan bukan pihak konsultan, bukan sahaja pihak pemimpin dan pegawai kerajaan, tetapi kita engage, kita berhubung, berunding dengan sektor swasta. Merekalah yang mengemukakan cadangan-cadangan dan pandangan-pandangan ini yang dirumuskan dalam bentuk NKEA. Ya, saya ingat ini secara ringkaslah, dah cukup. Adakah Menteri bermakna sini bahawa NEM bahagian kedua, ya, tidak akan diumumkan? Akan diumumkan. Akan ditetapkan. Kita masih dalam proses perundingan. Mengenai apa yang dibangkitkan oleh Kuala Selangor tadi, Datuk Pengerusi, tidak pernah kami di sini menuntut bahawa segala-galanya adalah kerana pemandu. Tidak pernah kita juga mengatakan bahawa segala-galanya kerana kerajaan. Tetapi kita memang sentiasa menghargai dan mengalu-alukan sumbangan daripada sektor swasta dan daripada rakyat jelata. Itulah pendekatan kita. Bukanlah angkuh kata kita yang tahu semua. Perdana Menteri sendiri pun kata the age of the government knowing all dengan izin is over. Ya. Ini ialah satu pendekatan yang memang mesra rakyat dan juga rendah hati, dan bukan seperti yang dituntut oleh ahli yang berhormat dari Kuala Selangor. Kita memang faham, kita tahu bahawa sebagai sebuah ekonomi yang terbuka dan di antara yang amat terbuka di dunia ini. Tan Sri, saya mengungkap balik apa Tan Sri sebut. Saya tidak kata, Tan Sri yang sebut tadi kan? Ya, ya. Kita tak tuntut begitu. Ya. Kita tak claim credit tu. Kita cuma bersyukur kerana kita dapat bersama-sama dengan rakyat. Itulah pendekatan kami. Ya. Dan itulah yang saya nak tegaskan di sini,
ialah apabila kita agihkan peruntukan untuk bajet, kita mengikut NKRA, kita mengikut NKEA, tetapi kita melibatkan banyak kementerian dan banyak juga agensi yang berkenaan. Secara ringkas, struktur pengurusan untuk NKEA misalnya adalah sebenarnya dipandu dan dipacu oleh seorang menteri peneraju bagi setiap NKEA, dan beliau sekurang-kurangnya satu lah, sebab ada juga NKEA yang melibatkan dua menteri. Misalnya untuk elektronik dan electrical, melibatkan menteri perdagangan antarabangsa dan perindustrian dan menteri sains teknologi, sebab ianya melibatkan dua-dua kementerian dan agensi-agensi yang harus bekerjasama untuk menjanakan sektor elektronik. Ya, dan oleh itu ianya melibatkan banyak kementerian, ianya melibatkan ratusan syarikat swasta yang mengambil bahagian melalui lab dan juga masih terus berhubung dengan pihak kerajaan. Oleh itu, dari segi implementasi, maka lebih berkesan sekiranya peruntukan yang tertentu diletak di bawah Jabatan Perdana Menteri, tetapi digunakan digunakan oleh kementerian yang berkenaan selepas berunding, selepas di bawah kepada Majlis Ekonomi Negara yang dipenguruskan oleh Perdana Menteri sendiri. Sebab itu penyelarasan ini amatlah penting untuk mengelakkan pembaziran dan pertindihan. Ya, ini memang satu pendekatan peranan, yang baru. Peranan Majlis Ekonomi yang saya bagi peluang kepada Tansri, peranan Majlis Ekonomi, peranan Majlis Ekonomi yang Tansri sebut tadi itu. Ya. NEAC, di mana peranan? Majlis Economic Council. Economic Council, bukan Economic Advisory Council. Ada dua. Economic Advisory Council itu, mereka masih ada? Masih salah. Ya, dan pengurusinya ialah seorang ahli daripada Economic Council yang dipengerusikan oleh Perdana Menteri sendiri. Ya, pasti salah. Ya.